Hai, nama saya Norman. Selamat datang ke Norm Lab. Hari ini will be just a quick video. Hari ini just nak share kepada you guys sebab banyak soalan berkenaan ada orang tanya saya berkenaan dengan macam ni kita nak update status kesihatan kita di dalam aplikasi MySejahtera. How do we update our health declaration in MySejahtera app? Okay, so mula-mula apa yang perlu kita buat adalah pergi ke profile. You just need to go to your profile, alright? To click pada profile anda. Lepas tu kita boleh tengoklah kita punya tarikh, when was the last updated? Bila kita punya last update berkenaan dengan declaration kita punya health lah. So macam mana kita nak update adalah pergi ke MySejahtera, klik pada home yang ada MySejahtera tu, lepas tu klik pada status COVID-19. Ah, kita klik pada status COVID-19 ya. Alright. So kita klik pada status COVID-19, lepas tu klik pada butang mula. Right, the next thing is adalah dia akan tanya beberapa soalan. So you all kena jawab dengan penuh keikhlasan. So kita bacalah. So the first question adalah anda mengalami gejala ke apa ke? Yes or no? Contoh macam untuk situasi saya klik no. Lepas tu next one, are you exhibiting any symptoms? Sebab tu ada ke tak? Yes or no? No. Okay, have you attended any events ke apa ke? Yes or no? The next one, travel to any other country outside of Malaysia? Yes or no? Lepas tu soalan kelima adalah close contact ada ke tak? Alright. Selepas tu yang last kali, are you MOH COVID-19 volunteer? Ada ke tak dalam 14 hari yang lalu? Okay, so once kita dah tengok dah soalan semua dah betul dah semua, lepas tu kita klik pada butang hantar. Okay, lepas tu last kali dia akan pastikan adalah tepat. Okay, tepat dengan, we call it sebagai honest. Lepas tu kita klik pada butang okay. Alright, so selepas dah ada dah, dia akan tulis thank you for your response. Lepas tu kita klik pada butang okay. So macam mana kita nak tengok kalau dia dah update ke tak kita punya status? Pergi balik kepada profile. Lepas tu kita klik pada, nampak ada butang macam ada arrow sikit tu, kita nak synchronize. Lepas tu kita klik pada butang berkenaan. Lepas tu dia akan tengok, dia akan tulis kat situ, setakat 7 Jun 5.10pm. That was the last update lah berkenaan dengan status kesihatan kita. Alright, mungkin ada orang akan tanya saya berkenaan dengan wajib ke tak wajib. Yang tu kita kena tengok lah based on the what they call government punya latest announcement. Tapi saya hanya nak tunjuk you guys adalah macam mana kita nak update sahaja kita punya status kesihatan kita. Alright guys, so itu sajalah video kita pada hari ini. So seperti biasa, jangan lupa untuk like and subscribe pada channel saya dan juga komen pada video di bawah. Kita akan jumpa di tutorial lain. Thanks guys.